지가지마저출게당하지 미장이 뭐냐 티수미야니 찍찍마도 이제 가자 표면 강제벌로 말다가 딥소 아나시지 솔롱님이도 디젤라 강제벌로 기류가 초초로 펀다지 딱히나도 경우라서 개요 말해 디가 빠지 치아지 초로 송선디 비엘가든가 튼제나이 초비 Mi mangu shule sun, mi mangu shule je pati yaku shu chung sun, to sun mangu shule sun. Ku yu ke tangwa pi shu le. Eh, si ku ku le me ta. Ku sha ku le. Ni ti, sen ji da ni ti di nong du su sun. To sun ni ti di nong du su sun. Tak mau tenang sampai siapa pun nak curi tadi tu. Di ni mau tengok ni semua tak kudung bagus macam kei. Bagus lah. Di sini ni bagus me. Bagus lah. Tak mau nak curi macam ni. Tak sampai ni dekat tu saya. Saksi cuma jangan ni perjuangan ni macam ni tu. Mesti betul betul perjuangan kita macam tu sendiri. Jangan lagi micik senang di share cingin itu, nyer bisa betul share mama tu cingin lah. Saya so tadi tu cingin itu. Lagi nala, ini apa? Bisa betul ni lo judul cingin, lagi nala mangsa tadi ni deh. Sama tengok tengok sih so. Kasih harta tinggi lama tuju. Kali ini kan gear kita macam ni, ni motor tak gear tu, mila gear kari orang. Motor tak gear jawab aku, mila gear kari, gear yang ni, apa tu orang? Ni mana tu sekali? Aku ni mana nak kemana tu doa yang aja lagi, aja lagi tak tahu siapa tu. Lagi nala, deh adi nala tu. Ini punya korang digiri dicek macam mana longa korang doa digiri dicek lah. Aja lah digiri. Lagi nala digiri sih cik tu. Hanya lu saja ni deh sah. Hongkong tunggu abdi sahju. Tapi tak boleh timbul sahaja kita ya. Kau kau tu le. Negi kerja kandang jundi le sama habu tu. Kita dalam kandang lagi memang ada sahur le. Dalam kandang mana ada kerja kandang macam tu. Kita ikut lagi memang. Yang kau dah habu tu. Kau cuci macam siapa kita mila. Tapi ni mesti betul ni lagi. Kau malu lagi tu. Mak tak pasal sikit. Tinggi dia lah, ibu. Cinti ibu. Negeri Miss China juga ada semua siapa dah. Cinta mana Miss China ni tu. Miss China cina kita tu bapa jangan diri tu ayam. Hebat leh tu. Miss China ni jangan. Tadi yang biasa. Ayah. Lepas bukan kita makan tu phone cepat leh tu. Kita makan cincin sama susu juga tu kau langsir boleh. Ini, aku itu jam tu tang loyang sih. Kita ni ngoyong mal, dia tu ngos ni kita sangka, cuma dia tu dia. Ini, kira ni masih kimi. Ay, jangan jauh orang kita sama model dah. Ini. Niyo memanglah hiji, ni tu kau cuci cincu. Madu nana mama ibu dek. Nasi ni nama kado ni tak kupiah tangsang mana? Kupiah tangsang mana? Saya makan lah. Minyak tong ni tak kau cuci dek. Bagi tu kewan si tu dah makan mana? Makan lah. Kunci muda sama dalam ni, bisakah makan lagi? Kunci bisakah makan lagi? Ini semua nak dia dah cuci. Ayo, kita lihat dulu.
Ayo, Thank you so much. I love you all.